Antara aktiviti wajib kat Cameron Highlands ni adalah melawat ladang teh. Ada 5 ladang teh di Cameron Highlands ni. So yang mana satu yang sesuai untuk anda lawati. Pastikan anda tonton video ni sehingga habis kiranya anda ingin mengetahui kelebihan dan kekurangan setiap ladang teh serta beberapa tips untuk melawat ladang teh di Cameron Highlands ni. Ladang teh yang paling famous dan view paling cantik adalah ladang teh Sungai Palas. Anda akan disajikan dengan pemandangan ladang teh sepanjang perjalanan ke sana. Memang cantik. Boleh berhenti di spot-spot menarik untuk ambil gambar kalau tak banyak kereta lah. Tapi kalau nak ke sini, jalan dia kecil dan susah nak berselisih kereta. Recommended untuk naik motor untuk ke sini. Sekiranya anda ingin memandu kereta, cuba elakkan untuk datang time cuti sekolah, hujung minggu dan public holiday. Kalau tak, memang melekat dalam tu. Nak pusing balik pun tak boleh. Kalau anda tak boleh elak time-time tersebut, cuba datang awal sebelum ladang teh tu dibuka atau datang lewat sebelum ladang teh ditutup kalau nak elak jam. Cuba plan untuk berada di sana tepat jam 8.30 pagi atau dalam 4 petang. Alternatively, boleh datang ladang teh Habu kat Ringlek. Ladang teh ni adalah yang paling besar dan merupakan kilang teh buh pertama yang dibina pada tahun 1930-an. Sini kurang crowded sikit berbanding ladang teh buh Sungai Palas tadi. Cuma keadaan jalannya agak teruk berbanding Sungai Palas dan pemandangannya kurang cantik lah berbanding Sungai Palas. Kafe dia pun sangat kecil dan tidak menghadap view ladang teh macam Sungai Palas. Disebabkan kafenya yang kecil tu, pekerja kat sini lebih friendly sikit dan lebih seronok kalau nak tanya banyak tentang perbezaan setiap jenis teh tu. Jadi maksudnya kat sini lebih sesuai untuk penggemar teh yang ingin cuba pelbagai jenis teh dengan tenang. Kedua-dua ladang teh ni hanya ditutup pada hari Senin. Hari lain ia dibuka dari pukul 8.30 pagi sehingga 4.30 petang. Kat sini boleh lawat kilang teh juga secara percuma. Dia ada guided factory tour. Jadual lawatan boleh cek semula lah di sana. Untuk yang prefer ladang teh yang easy access, ada 3 ladang teh di bawah The Barat Group Company yang dipanggil Cameron Valley Tea. Untuk view yang paling cantik, boleh masuk ladang teh Cameron Valley Tea House 1, Tea House 1. Banyak spot yang menarik untuk ambil gambar kat sini. Untuk orang tua dan yang tak larat berjalan, boleh naik bagi dengan bayaran RM15 untuk dewasa dan RM7 untuk kanak-kanak. Cuma parking dia limited. Ramai parking tepi jalan, which is quite berbahaya lah. Kalau anda bawa kereta, boleh cuba parking di Sky Farm Agro Highlands berdekatan dengan Tea House 1 ni. Boleh beli souvenir dan lepak tengok air terjun juga kat sini sambil makan-makan kat sini. Alternatively, boleh terus ke Cameron Valley Tea House 2 yang berdekatan dengan Tea House 1 tadi. Kat sini lebih banyak ruang parking. Kafe dan gift shop dia juga lebih besar. Cuma kalau nak masuk bergambar di ladang teh, hanya ruang kecil sahaja dibuka untuk masuk. View ladang tehnya pun kurang menarik sikit lah berbanding Tea House 1 tadi. Kalau yang suka berjalan, menghirup udara segar kat Cameron ni, bolehlah parking dan minum teh kat Tea House 2. Lepas tu jalan kaki sampai Tea House 1 untuk masuk ladang teh. Kemudian boleh terus ke Sky Farm Agro Highlands untuk beli souvenir dan tengok air terjun.
Dah settle semua, jalan semula ke tea house 2 tadi untuk ambil kereta. Tak jauh pun, lebih kurang 1 kilometer je. Maksudnya dalam 10 minit je lah berjalan. So kalau time cuti sekolah, kadang-kadang tu jalan kaki lebih laju berbanding jam dalam kereta. Kalau prefer tempat yang kurang crowded dan one stop center, satu tempat yang boleh buat macam-macam, boleh pilih Cameron Valley Tea House 3 dekat Kuala Terlak. Parkingnya memang sangat luas kat sini, boleh nampak. Untuk akses ke ladang teh pun mudah bagi orang-orang tua dan yang tak larat berjalan sebab dia rata je. Tidak berbukit seperti ladang-ladang teh yang lain lah. Bagi geng-geng muda yang ekstrim boleh naik ATV atau 4x4 untuk dapatkan view yang lebih cantik ke atas bukit. Untuk yang bawa anak-anak kecil pula, boleh masuk animal feeding kat sini. Kalau ambil package 4x4 ni, akan dapat sekali tiket untuk masuk animal feeding ni. Tapi macam biasalah, kalau easy access ni mestilah ada bayarannya. Semua ladang teh Cameron Valley ni kalau nak masuk dikenakan bayaran sebanyak RM3. Lepas bayar RM3, anda akan dapat wristband. Anda boleh masuk semua ladang teh Cameron Valley selagi tak cabut wristband tersebut. Untuk pastikan berbaloi bayaran RM3 tersebut, cubalah plan untuk masuk ke 3 ladang teh Cameron Valley ni dalam 1 hari baru berbaloi. Tapi kalau anda tak nak bayar untuk masuk ladang teh Cameron Valley ni, ada trik dia. Saya ada share trik dia dalam video sebelum ni. Boleh klik the link dalam description. Cuma kalau nak free, of course kena bersusah sikit lah. In the end, setiap ladang teh ada kelebihan dan kekurangan dia. Saya hanya sekadar berkongsi kelebihan dan kekurangan setiap ladang teh tersebut dalam video ni. Cuma pilihan tetap di tangan anda berdasarkan preference anda masing-masing. Diharap video kali ini bermanfaat. Like dan share sekiranya video kali ini membantu anda sedikit lah untuk anda buat keputusan nak lawat yang mana satu. Boleh komen sekiranya ada persoalan. Saya akan cuba bantu sekiranya saya mampu, dan jangan lupa subscribe untuk video-video informatif yang lain. Saya Ikhwan. Assalamualaikum.